Okay, hari ni aku take over untuk voice sebab suara yang keinti hantar macam lari sikit daripada video. Aku malas edit, so aku record jelas suara aku. Okay, bahan-bahan yang digunakan adalah seperti berikut. Bahan untuk sebelah kiri untuk di blend, manakala belah kanan untuk disangai ya. Tumbuk sehingga halus ya. Berap, kau nak lagi sedap, lagi lama. Tuh kicap. Gaul, gaul, gaul. Okay, ni bahan tadi, blend. Tumis kulit kayu manis dengan bunga lawang. Setelah tu, masukkan cili bahan-bahan yang dah di-blend tadi. Setelah itu, masukkan daging yang telah diperap tadi. Okay, lepas tu ambil air stok daging yang kita rebus tadi. Masukkan sedikit ke dalam kuali ya. Kerisik. Dan yang terakhir sekali, asam keping.